Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Sudin dari acara Computech 2019 yang sedang berlangsung di Taiwan. Dan hari ini saya berkesempatan untuk mencuba Asus Zenfone 6, sebuah peranti dengan kamera boleh putar yang diperkenalkan oleh Asus. Ia membawakan spesifikasi seperti penggunaan chip Snapdragon 855, memori 6 atau 8GB RAM, storan 64 atau 128 atau 256GB dan bateri berkapasiti 5000 mAh. Dari segi rekaan, ia membawakan rekaan badan dengan kaca 3D melengkung, menjadikan peranti ini kelihatan elegan dan premium. Di bahagian kanan peranti ini, terdapat butang kuasa dan dua butang untuk mengawal suara. Tiada sebarang butang terdapat di bahagian kiri peranti ini. Di bahagian bawah pula, terdapat satu port pemecasan berasaskan USB Type-C dan micu audio 3.5mm disertakan pada peranti ini. Bergerak ke bahagian hadapan, terdapat paparan skrin 6.4 inci Full HD Plus IPS Display. Rekaan paparan ini dipanggil All Screen Nano Edge Display, iaitu rekaan penuh tanpa takuk dengan beza yang sangat minimal pada bahagian bawah, menjadikan pengalaman menonton video pada skrin ini sangat memuaskan. Paparan ini juga dikatakan dapat menyokong DCI P3 dan HDR10. Dari segi sistem operasi, ia didatangkan dengan antaramuka Zen UI 6 yang dibina berasaskan Android 9 Pie. Tarikan utama pada peranti ini adalah dual kamera yang boleh diputar dan digunakan sebagai kamera utama atau kamera selfie. Tri kamera ini terdiri daripada lensa sudut lebar 13MP dan lensa utama 48MP. Dua kamera ini berupaya untuk mengambil gambar sudut ultra lebar seperti yang terdapat pada peranti mercu jenama yang lain. Jika anda ingin menggunakan kamera hadapan, kamera utama akan digerakkan menggunakan motor secara automatik, seterusnya memusingkan kamera utama tersebut ke bahagian hadapan. Dari segi bateri, ia menawarkan kapasiti 5000 mAh dan menyokong pengisian pantas Quick Charge 4.0. Peranti ini telah ditawarkan dalam dua warna, iaitu Twilight Silver dan Midnight Black. Asus mengatakan bahawa Asus Zenfone 6 akan dijual pada harga bermula $499, iaitu sekitar RM2,083. Buat masa ini, status kehadirannya ke pasaran tempatan masih belum diketahui. Jadi, sekian saja pandang pertama Asus Zenfone 6 daripada saya. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya.